Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fira 17, pada hari ini kita nak review okay, barangan daripada Espada untuk Kris 110 ataupun Kristal, iaitu blok presaiz 60mm, head presaiz 23.5-27.5, beserta gasket top daripada Ashoka sendiri. Okay, walaubagaimanapun kita ada juga satu high cam racing di sini. So, kepada sesiapa yang tak ada bajet untuk buat banyak sangat untuk jentera atau perempuan, bolehlah upgrade yang berada di hadapan kita dulu pada hari ini. Walaubagaimanapun kita akan explain dengan lebih lanjut, kita akan buat kiraan daripada sini lubang dan sebagainya supaya memudahkan untuk perempuan. Okay, nak bagi tahu dekat komen, okay, saiz lubang ada yang ni, saiz lubang ada yang tu, saiz slip ada yang ni, dan itu memudahkan untuk perempuan. Okay, supaya membuat pilihan yang bagus sebelum nak upgrade motosikal. Kadang-kadang tuan-tuan dan puan, saya tahu tuan-tuan dan puan malu untuk ke kedai nak bertanya tetapi tak membeli pun. Okey. Okey, kerana kita takut komen-komen ataupun toke-toke kedai tak suka. Okey, tak suka nak belayan kerana kita nak pergi tanya dan sebagainya. So, channel YouTube Warizwan ni senang kepada tuan-tuan dan puan. Kita buat review, kita tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan satu persatu supaya yang menolong tuan-tuan dan puan lah buat order dengan kami, kerana kita bukan sahaja buat review, malah kita juga menjual. Malah jika tuan-tuan puan tak nak membeli daripada kami pun, tuan-tuan puan boleh membuat pilihan yang bagus untuk membeli barangan yang original daripada Espada ini. So tuan-tuan dan puan, sebelum kita mulakan video kita ni dengan lebih lanjut, dengan lebih mendalam, ingin saya bagi tahu dekat tuan-tuan dan puan sekali lagi yang kita bukan sahaja buat review, malah kita juga menjual barangan ini. So, jika tuan-tuan pun berminat untuk membuat pembelian barangan-barangan racing, tak kira lah daripada CCDI, coil, clutch plate, carburetor, head, block, crankshaft, camshaft, semua kita ada. So, tuan-tuan boleh PM kita seperti talian di atas, 013-603-1753, 013-603-1753. So, dengan cara ini, ia memudahkan tuan-tuan dan puan untuk kontak kita. Malah bukan sahaja itu, tuan-tuan dan perempuan pun boleh membuat pilihan yang bagus dengan menentu channel Warizwan ini, dengan membuat okay, spek ataupun rancangan awal nak upgrade spek kepada jentera tuan-tuan dan perempuan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan dan perempuan juga boleh terus ke Shopee kita untuk lihat banyak lagi barangan lain. shopee.com.my/1firdaus17. Okay, dekat situ tuan-tuan dan perempuan boleh tengok apa yang kita ada jual dekat situ. Okay, so walau bagaimanapun, dekat Shopee tu tak semua barang yang kita letak. Okay, seperti crankshaft yang telah saya mention dengan tadi, crankshaft tidak ada kita letakkan di ruangan Shopee. Okay, so jika tuan-tuan dan perempuan nak beli crankshaft, saya sarankan terus PM kita lah, sebab Shopee tak semua barang kita letak. Memandangkan terlalu banyak order daripada customer, kita takut kita tak cukup stok untuk kita nak bagi kepada customer-customer kita yang nak direct dengan kita. Okay, so tuan-tuan dan perempuan, kita teruskan dengan kita punya review pada hari ini. Sebelum tu, okay, nombor telefon dan juga link Shopee kita sudah letakkan di ruangan description. So, tuan-tuan dan puan, pergi dekat ruangan description tu, tengok, tekan je link, tekan je nombor telefon, save dekat telefon, okay, terus contact kita, senang. So, dekat depan tuan-tuan dan puan ini, kita ada dua barangan Espada. Satu blok racing Kris 110 60mm, satu lagi head Kris saiz 23.5-27.5. Okay, sebelum kita memulakan perbincangan tentang barangan Espada, Espada ini akan ada customer-customer kita yang tanyakan soalan, bosku, Espada ni made in mana? Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, barangan Espada ialah asalnya daripada Taiwan. Okay, seperti tuan-tuan dan puan melihat dengan jelas kat situlah, Taiwan Technology. So, dia punya asal Espada ni ialah daripada Taiwan. So, inilah okay, kotak asal untuk Espada, iaitu kita boleh nampak ikan produk dekat situ, Espada jenis 4 accessories. Ok, ini ialah kotak blok untuk blok yang biasa. Kalau ceramik, dia akan tulis kat bawah ni ceramik blok. Ok, so dia ada perbezaan lah kalau kita nak tahu barang itu original atau tidak. So dekat kotak pun kita boleh tahu, ok, di antara spek kotak itu pun. Ok, so kita terus direct dengan Sonite ataupun Geris. Ok, kedua-dua ni ialah supplier yang memang kita panggil sebagai legit di Malaysia, yang memang supply barangan Espada, sama seperti HP. Okay, Geris dan Sonite
Garris dan juga Chin Soon memang supply barang daripada Espada. Okay, so saya harap tuan-tuan dan puan sampailah apa yang saya ingin sampaikan, iaitu barang yang kita jual ialah original. So, walau bagaimanapun, kita mulakan dulu dengan camshaft yang ada di hadapan kita pada hari ini. So, camshaft ni sebenarnya dia bersertakan sekali dengan head. So, kalau tuan-tuan pun beli racing sahaja, kalau tak nak beli block pun, head tu dah memang siap valve dan juga camshaft racing ni sendiri. So, camshaft racing ni jom kita tengok. Ini ialah camshaft racing Highcam S4. Okay, so kalau tuan-tuan pun boleh lihat dekat sini, dia punya lift dia tu. Okay, Highcam S4 selalunya lift dia memang tinggi lah. Okay, so macam biasa kalau kita pakai spek 60 pun, kita memerlukan lifting yang tinggi lah untuk kita nak buka dan tutup kita punya in and X, kita punya minyak dan juga lubang exhaust tu. Okay, so ramai yang tertanyakan kepada saya, okay, brand apa camshaft ni? Jawapan ialah camshaft ni brand High Speed, memang ada tertulis High Speed dekat sini. So ada juga yang customer tanya kita, bosku, apakah size bearing untuk camshaft kiri 110 atas dan juga tengah? Okay, so sebenarnya ini bearing atas lah. Okay, disebabkan yang ni tempat ikat tu, ini bukan bearing sebenarnya. Yang bearing ada dekat sini dan juga dekat sini. So bearing yang bahagian kecil ni 6002. Okay, saya boleh tunjukkan kot. Okay, dalam kamera ni kena nampak. Okay, so size kat situ 6002. Okay, so bahagian tengah ni saiz dia ialah, kalau tuan-tuan dan puan boleh lihat, 6003. Okay, kita tengok kita boleh fokus ke tak. Dah boleh eh. So maaf. Okay, so tadi boleh nampak lah tadi. Okay, 6003. Okay, tak perlulah kita fokus sebab tuan-tuan dan puan boleh nampak tadi. So 6002, 6003 nampak sama eh, tetapi saiz berlainan. So itu ilmu pertama berkaitan tentang tuan-tuan dan puan-puan. Boleh tahu tentang Highcam ni, apa fungsi dia. Highcam ni dia lebih kepada top speed. Dia berbeza dengan Lowcam. Okay, ada yang tanya saya apa beza Highcam dan juga Lowcam. Sekali lagi saya jelaskan dalam video ni. Highcam ni sebenarnya, okay, dia lebih kepada top speed. Power band tu lebih kepada middle RPM ke high RPM. Maksudnya RPM tengah, contoh seperti 6000 dan ke atas, power dia tu baru masuk. Kalau Lowcam, dia mungkin power dia ada berada low RPM ataupun RPM rendah lah. Okay, kalau kita pakai Lowcam, mungkin power itu ada pada 3000 ke pada 6000. Lepas tu out. Tak ada. Dia punya power tak ada lah. Okay, so tuan-tuan dan puan kena faham lah konsep Highcam dan juga Lowcam kat sini. Okay, di mana Highcam lebih kepada top speed, Lowcam lebih kepada pickup. Jika tuan-tuan dan puan jenis yang main in town dan juga highway, kadang-kadang motor nak jalan jauh, saya tak sarankan pakai Lowcam. Terus saja pakai Highcam. Okay, sebab dekat okay, pemain-pemain yang lain pula, pemain-pemain yang lain pun sarankan pakai Highcam. Ada pemain yang sarankan pakai Lowcam. Okay, tetapi Highcam memang lagi bagus lah untuk kita nak buat motor travel long distance dan juga short distance. Okay, tetapi kena pakai Lowcam saja pun boleh, kena main drag dan sebagainya. Itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan lah. Okay, so kita teruskan kepada head. So ini ialah head Espada saiz 23.5, 27.5, boleh lihat dekat sini. So ini adalah dia punya build quality. Okay, so tuan-tuan pun boleh lihat, kita fokus kan. Okay, so lebih jelas lah. Kalau tuan-tuan pun perasan, barangan Espada yang original mesti akan tertulis Espada dekatnya. So Espada dekat situ bukan stiker, okay, bukan apa-apa yang menyebabkan tulisan ni cepat keluar lah. Malah dia ditembak dengan laser. Bila ditembakkan dengan laser, susah nak keluar. Kalau kita tunjuk macam mana pun, dia tak hilang. Okay, so apa yang saya nak bagi tahu dekat sini adalah barangan yang kita dapat ni original. Kadang-kadang tuan-tuan pun dapat head seperti ni, tetapi kotak Espada tak ada pun. Okay, marking Espada kat situ. So kena ragu-ragu lah barangan itu original ataupun tidak. So boleh tengok punya build quality kat sini. Okay, tengok satu persatu, tengok bagi puas hati. Tu bahagian dalam. Okay, head ni head kosong lah. Head siap valve dan juga camshaft saja. Okay, dia bukan head complete. Nak pakai head ni dengan Highcam, saya sarankan pakai sekali dengan dia punya spin valve racing. Brand apa pun okay, racing B, Yamatek. Okay, so disebabkan customer request, nak tengok saiz dia punya kawah. Jom kita kira. Kita kira bahagian luar dengan luar dulu eh. Okay, so luar bahagian lain ni dengan luar bahagian lain ni. Lepas tu baru kita buat dalam dengan dalam. Okay, so bahagian luar dekat sini, kita boleh kira dekat sini. Kalau bahagian luar lebih kurang 52. Okay, so 52mm ataupun 5.2cm. Okay, bahagian luar ni lah. So kalau lining dalam ni, okay, jom kita kira lining dalam pula. Okay, kira dekat sini lebih tepat lah. Okay, kita dapat lebih kurang 48.
Okey, 48 mm ataupun 4.8 cm. Okey, ni lubang plug eh. Siapa yang tanya dekat saya ni lubang plug. Okey, saya minta maaf tadi lari sikit daripada kamera. Okey, so sekali lagi saya ulang. Bahagian luar ni 52 mm, bahagian dalam ni 48 mm. So tuan-tuan pun boleh tahu dah lah. Okey, saya sekawah kris 110 ni. Sesuai ke tak dengan piston tu? Jawapannya ialah sesuai saja. Kawah ni kalau kecil sikit daripada kepala piston tu, no problem. Okey. Tak ada masalah. Cuma pocket valve tu saja kita kena besarkan sikit. So, ada juga customer tanya saya, apakah lubang in carburetor ataupun ex exhaust? Apa saiz? Okey. So, kita kira depan tuan-tuan dan puan pada hari ini. Tak perlu lagi pergi dekat kedai nak pergi kira, nak buat pembaris, nak kira, okay, nak malu depan tokek kedai. Tak perlu lagi. So, dekat sini, kita boleh ambil pembaris, kita kira. So, lubang ni, saiznya ialah 1.8 eh. Kalau kita tengok dekat sini, 1.8 cm ataupun 18 mm. Dan bahagian exhaust, kita kira dekat sini. Okay, so bahagian dalam exhaust, susah sikit lah. Kita nak kira. So, lebih kurang, kalau kita guna pembaris dekat sini, lebih kurang 17. Okay, lebih kurang 17. So tuan dan puan, dekat sini kita tengok sekali lagi untuk confirm. Selepas saya kira tadi, okay, bahagian ni 22 dan bahagian ni lebih kurang 17 ataupun 18 bahagian ni. So ada yang akan tanya saya lah, customer-customer yang biasa akan tanya saya, bosku, kalau saya buat 14 lagi lubang in dan juga X lagi, bagus tak? Jawapannya ialah terpulang kepada pemain tuan-tuan dan puan-puan. Pemain tuan-tuan dan puan tahu tentang permainan ratio untuk heat ni lah. Okay, permainan ratio, permainan compression, itu terpulang kepada pemain tuan-tuan dan puan dan request nak buat pickup ataupun top speed. So, diorang akan tentukan ni lubang ni perlu dibesarkan lagi ataupun tidak, ataupun just kekalkan dengan standard. Okay, so, tanyalah pemain tuan-tuan dan puan macam mana dia nak set. So, kemudian kita ada dekat sini satu gasket Ashoka. Okey, gasket Ashoka ni apa saya suka ialah dia menepati Japan punya standard. Okey, kalau boleh nampak dekat situ, dia menepati Japan punya standard dengan ada tulisan Japan punya quality. Di mana kita dapat lihat di situ, dia ada leak proof, high pressure, heat resistant, oil resistant, super performance. Okey, leak proof susah untuk bocor, high pressure boleh tahan pressure tinggi, heat resistant boleh tahan haba yang tinggi, oil resistant dia tak mudah rosak dengan minyak dan juga super performance. Performance yang bagus dan temperature up to 260 degree. Sangat tahan ya. Okay, untuk OEM gasket maker iaitu daripada Ashoka Cris 110 bersaiz 60 mm. Terus masuk terus. Okay, dengan Moscow. Bagian ni 60 mm. So, material yang digunakan pun, kalau tuan-tuan puan lihat tadi, kita fokuskan balik kamera yang menggunakan bahagian, bukan kertas lah ni, ni plastik sebenarnya. Okay, so itulah yang menjadi kita panggil sebagai ketahanan itu. So, dekat sini block racing Aspara saiz 60 mm. Okay, so dekat sini tuan-tuan pun boleh lihat piston yang didatangkan adalah piston high compress berserta pocket valve dekat sini lah. So, ia terpulang kepada pemain tuan-tuan dan puan, ada yang jenis nak buat lebih besar lagi correct pocket valve, itu terpulang. Okay, terpulang kepada setting. Ada yang pemain boleh terus pasang tanpa buat pembesaran kepada pocket valve, itu terpulang kepada pemain tuan-tuan dan puan. So, kalau tuan-tuan puan tengok build material, memang sangat cantik. Okay, ini memang barangan original daripada Espada. So, original daripada Espada, dia memang akan tulis Espada dekat situ lah jelas. Dan kalau kita buat macam mana pun, dia takkan hilang. Okay, dia bukan just cok biasa dan sebagainya. So, memang confirm original lah. So, jom kita kira. Okay, saya minta maaf saya tak ada pengira digital supaya ianya lebih precise lah, lebih tepat. Tapi kita akan kira daripada betul-betul saiz luar ni dengan saiz luar ni. Saiz dalam kita dah tahu 60. Okay, saiz luar ni kita tak tahu. So, kalau kita kira menggunakan pembaris, kalau tuan-tuan tak nampak dekat situ, saya akan beritahu dah dekat sini dia punya kita panggil sebagai saiz dia tu. Okay, kalau tuan-tuan dan puan boleh lihat dekat sini, dia punya saiz dia tu lebih kurang 61.5 mm. Dan tuan-tuan dan puan pun tahulah kena 61.5 mm PNP ataupun tidak. Ha, so block set ni datangkan satu set lah. Okay, sekali piston ring, pin dan juga clip. Okay, so kita tengok kualiti memang sangat cantik. Kita zoomkan balik sekali lagi. Okay, so terlupa. Okay, ada yang minta request untuk kita kira lubang ni. So kita kira. Okay, sekejap lagi kita tunjukkan kepada tuan-tuan puan. Okay, lubang ni saiz dia ialah lebih kurang 22 mm. Okay,
So kita kira siap tuan-tuan puan. So itulah yang bagus di channel What Is Your Name. Tuan-tuan puan boleh tahulah sekarang. Okay, apakah saiz tower, apakah saiz rumah ini yang 2X, apakah saiz bearing, okay, apakah saiz AS pada punya slip, apakah saiz lubang tu. Okay, tuan-tuan puan boleh tahu dalam satu video ni. So tuan-tuan puan, sampai di sini sajalah apa yang saya ingin review kepada tuan-tuan puan, kita tentang kita panggil sebagai basic lah apa yang tuan-tuan puan nak buat. Okay, kepada jentera kiri 110, tapi ini tak basic jugalah, macam ratus juga ni. Okay, so tuan-tuan puan, jika rasa berminat, tuan-tuan puan boleh terus selesai kita di talian 0136031753, 0136031753. Boleh buat pertanyaan kepada kita, boleh minta nasihat, boleh nak buat order terus, boleh pun terang salah. Okay, so tuan-tuan puan, boleh terus juga ke Shopee kita, shopee.com.my/1117. Boleh tengok banyak lagi barangan lain. Kalau tak ada barangan tersebut, just terus PM kita dan kita sedia untuk bagi tahu barangan yang kita ada ataupun barangan itu kita tak ada. So tuan-tuan dan puan, jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan juga share. Kerana dalam channel ni saya pasti yang membantu tuan-tuan dan puan menambahkan ilmu tuan-tuan dan puan berkaitan tentang kita panggil sebagai dunia pemotoran. Walaupun dekat sini mungkin ada yang lagi pro daripada saya, tetapi saya harap tuan-tuan dan puan boleh support lah. Okay, kerana ini ialah kita panggil sebagai percuma sajalah. Subscribe tu tak memerlukan sikit wang pun. Okay, malah positive side dia adalah tuan-tuan pun boleh tahu tentang banyak lagi barangan berkaitan tentang pemotoran ini. So tuan-tuan dan puan, kita jumpa lagi di next video. Sekian, terima kasih. Bye-bye bosku.